Malaysia menyambut baik perjanjian damai yang dimeterai Azerbaijan dan Armenia pada 9 November lepas untuk mengakhiri permusuhan tentera di wilayah Nagorno-Karabakh dengan kawasan sekitarnya. Kementerian Luar menerusi kenyataan rasmi Wisma Putra memuji usaha penting tersebut, khususnya persekutuan Rusia yang menghasilkan perkembangan yang sangat positif itu. Berikutan konflik itu, Malaysia bersama dengan masyarakat antarabangsa meminta semua pihak yang berkepentingan untuk membiarkan perjanjian damai itu dipertahankan. Ia bagi memastikan mereka meneruskan perundingan yang bertujuan untuk menyelesaikan konflik itu melalui dialog dan diplomasi. Rundingan berkenaan selaras dengan undang-undang antarabangsa dan resolusi Majlis Keselamatan PBB.